Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Hafizuddin bin Harun dan saya sekarang sedang berada dalam semester ke-12. Ini sedang menjalani program sarjana muda psikologi dengan kepujian dan tajuk pembentangan saya adalah berkaitan dengan perkembangan personaliti kanak-kanak. Pengenalan kepada perkembangan personaliti personaliti merupakan gabungan unik sifat, corak pemikiran, emosi dan tingkah laku yang konsisten dalam diri seseorang. Maksudnya di sini, setiap rekod kita mempunyai ciri perwatakan, sikap yang berbeza-beza. Definisi perkembangan personaliti. Perkembangan personaliti merupakan proses perubahan dan pembentukan ciri-ciri psikologi yang menentukan bagaimana individu berfikir, berasa dan bertingkah laku dari semasa ke semasa. Maksudnya dekat sini Uh, perwatakan kita akan sentiasa berubah uh, berdasarkan pengalaman yang kita dapati sama ada melalui pembelajaran formal ataupun tidak formal Tempoh kanak-kanak sebagai tempoh kritikal Maksudnya di sini tempoh kanak-kanak merupakan masa asas pembentukan sel konsep ataupun konsep kendiri, kepercayaan dan hubungan sosial Pengalaman awal meletakkan asas kepada kestabilan emosi dan kepribadian sepanjang hayat Kepentingan zaman kanak-kanak. Zaman kanak-kanak merupakan tempoh kritikal bagi perkembangan emosi, sosial dan moral. Okay, kita tengok pada persekitaran awal yang merangkumi keluarga, sekolah, budaya mampu membentuk asas keyakinan diri dan kawalan emosi. Maksudnya persekitaran sosial kita ini mampu mempengaruhi cara kita uh, mengawal emosi sejauh mana tahap keyakinan diri. Pengalaman awal menentukan corak kopi mekanisme ataupun mekanisme daya tindak ataupun mekanisme mengatasi dan kestabilan psikologi kemudian hari. Perspektif biologi. Asas teori personaliti dipengaruhi oleh faktor genetik, sistem saraf dan hormon. Okey. So, perwatakan kita boleh juga ditentukan oleh kita punya keturunan sistem saraf dan perubahan hormon dalam badan. Okey. Hand and Sense uh, mengemukakan tiga dimensi utama iaitu extraversion, neuroticism, psychoticism. Extraversion maksudnya melibatkan uh, sejauh mana seseorang suka bergaul, uh, aktif mencari rasangan sosial, bertenaga, ceria, cenderung, suka mencari perhatian dan aktiviti luar. Kemudian kita tengok pula pada neuroticism, kita punya tahap kestabilan emosi. Yang mana neuroticism tinggi akan menunjukkan ciri-ciri uh, mudah semas, mudah marah, uh, gelisah, suka untuk menenangkan diri selepas tekanan, cenderung berfikiran negatif. Pula pada psychoticism, dia melibatkan uh, tahap impulsif. Yang mana ciri-ciri utama uh, psychoticism tinggi ini akan menunjukkan ciri-ciri tidak mempunyai perasaan, cenderung lawan norma sosial, kurang empati, keras hati, bertindak spontan tanpa memikirkan akibat dan kadang-kadang agresif dan menunjukkan ciri-ciri memberontak. Dan seterusnya, perspektif psikoanaliti dikemukakan oleh Sigmund Freud. Prinsip asas, pengalaman awal dan konflik tidak sedang mempengaruhi personaliti. Okey, kita tengok gambar ini kita ada id, ego, super ego, uh, unconscious mind, conscious mind kemudian ada pre-conscious okay. struktur personality kita uh, ada tiga yang mana it uh, menunjukkan ciri-ciri yang bersifat kehaiwanan uh, merupakan satu naluri asas berkaitan dengan keinginan semula jadi seperti lapar seks dan tindak mengikut emosi kita ada ego yang mana kita bertindak mengikut realiti dan kita ada superego ego di mana kita bertindak uh, mengikut nilai moral dan nilai agama ataupun uh, nilai normal masyarakat. Jadi ya, tahap psikoseksual kita ada oral, anal, feli, latensi, genital. Oral yang melibatkan mulut di mana melibatkan hisapan, makan, menggigit dan selalunya ia bermula daripada bayi sejak ia lahir sehingga berumur satu tahun. Kemudian daripada satu tahun hingga umur 3 tahun kanak-kanak sudah memasuki fasa anal di mana di mana kanak-kanak mula menjalani latihan tandas latihan untuk kawalan diri kemudian kita tengok pada tahap felik di mana kanak-kanak berusia 3 hingga 6 tahun di mana mereka mula membentuk keterikatan emosi kepada ibu bapa yang berlawanan jantina contohnya anak lelaki akan mengalami Oedipus kompleks di mana anak lelaki bersaing dengan bapa untuk mendapatkan perhatian ibu Manakala anak perempuan mengalami elektra kompleks Bersaing dengan ibu untuk mendapatkan perhatian bapa Latensi adalah uh, keadaan di mana Kanak-kanak ketika berumur 6 hingga 12 tahun Mereka menumpukan tenaga mereka ke arah pembelajaran Bersosial dan mencipta kemahiran Kemudian apabila memasuki fasa 12 tahun ke atas Iaitu fasa jenital mereka mula Uh, mencari cinta hmm. melibatkan perhubungan suami isteri dan perkahwinan lah. Kita tengok kesan pada kanak-kanak. Pengalaman traumatik awal contohnya kehilangan kasih sayang ibu bapa boleh mencipta mekanisme pertahanan diri uh, misalnya dinaya, penasihat, sublimasi, regresi, represi. Ya, you know, hubungan ibu bapa sangat menentukan pembentukan ego dan super ego. Perspektif jangka hayat, lifespan developmental theory. Asas personaliti berkembang sepanjang hayat melalui fasa perkembangan kemukakan oleh Erikson pada tahun 1959. Tahap relevant uh, relevan kita ada trust lawan mistrust iaitu percaya lawan tidak percaya iaitu yang bermula daripada bayi sejak lahir hingga berumur satu tahun. Autonomi lawan shame and doubt ataupun berdikari lawan rasa malu atau ragu-ragu. Selalunya pasal ini bayi memasuki usia antara 1 hingga 3 tahun. Kemudian inisiatif lawan guilt. Inisiatif lawan rasa bersalah. Di mana kanak-kanak yang gagal dalam percubaan dia untuk melakukan sesuatu akan melahirkan rasa bersalah. Industri lawan inferiority. Industri maksudnya rajin cekap lawan rendah diri dan rasa tidak yakin. Yang ini bermula pada usia 6 hingga 12 tahun. Kesan pada personaliti, pengalaman positif awal akan menghasilkan seorang individu yang mempunyai rasa percaya dan keyakinan diri. Pengalaman negatif pula akan menghasilkan individu yang mempunyai perasaan malu, rendah diri, tidak berdaya. Perspektif sifat trait teori. Tokoh dia Gordon Elport, Kata dan Big Five. Konsep utama, sifat personaliti trait stabil tetapi boleh dibentuk semasa kanak-kanak. Alright, ha, ini melibatkan kita punya big five di mana kita ada open to experience yang mana seseorang individu yang mempunyai keterbukaan terhadap pengalaman yang tinggi menunjukkan tahap imajinasi, kreativiti, minat kepada idea baru yang tinggi menunjukkan ciri-ciri kreatif, ingin tahu, berfikiran terbuka, suka cuba perkara baru manakala sekiranya tahap keterbukaan terhadap pengalaman tu rendah akan menunjukkan ciri-ciri seseorang yang bersifat tradisional suka perkara rutin dan kurang terbuka pada idea baru consciousness ataupun ketelitian atau kehati-hatian di mana individu yang mempunyai kehati-hatian dan ketelitian yang tinggi akan menunjukkan tahap disiplin diri yang tinggi tersusun berorganisasi uh, bertanggungjawab. Dan kalau uh, sekiranya ia rendah akan menunjukkan seorang yang memiliki ciri-ciri cuai, suka tangguh kerja dan tidak teratur. Kemudian kita tengok pada ekstra besi yang mana tahap ekstra besi yang tinggi akan menunjukkan sifat keterbukaan sosial dan tenaga dalam berinteraksi. Nah, kalau sekiranya ekstra besi ini terlalu rendah akan menunjukkan uh, satu perbuatakan individu yang pendiam, suka bersendirian dan suka berada dalam keadaan tenang agreeableness atau kesetujuan atau keakrapan. Individu yang berada pada tahap yang tinggi agreeableness ni akan menunjukkan tahap keramahan dan keinginan untuk uh, bekerjasama. Akan menunjukkan ciri-ciri penyayang, baik hati, mudah bertolak ansur. Manakala jika agreeableness ni mempunyai tahap yang terlalu rendah akan menunjukkan ciri-ciri individu yang suka bertengkar, keras hati, mengeluarkan kata-kata sinis. -kata Tahap neurotisism yang tinggi akan menunjukkan individu yang mempunyai sifat yang mudah cemas, sensitif, cepat marah dan sentiasa mudi. Soalnya tahap neurotisism rendah akan menunjukkan individu yang bersifat tenang, stabil emosi dan suka terganggu. Perspektif kognitif, kognitif sosial, tokoh Albert Bandura, konsep reciprocal, reciprocal determinism, penentuan timbal balik. Personaliti terbentuk daripada interaksi antara tingkah laku, kondisi dan persekitaran. Ia melibatkan tiga interaksi, tiga faktor yang saling berinteraksi iaitu faktor individu, faktor tingkah laku dan faktor persekitaran. Faktor individu seperti sikap, uh, uh, nilai yang dipegang, kecekapan diri dan personaliti diri. Kemudian faktor Uh, tingkah laku yang melibatkan Tindakan uh, Usaha, pilihan Penyataan, kemudian faktor Persekitaran melibatkan tindakan Orang lain uh, Yang melibatkan konteks sosial Kemudian aspek utama Kita tengok observational learning Pembelajaran melalui Pemerhatian, iaitu kanak-kanak meniru Model, iaitu Siapa yang mereka lihat Seperti ibu bapa, guru, rakan Kemudian siasat efficacy ataupun kecekapan diri iaitu melibatkan keyakinan diri yang menentukan keberkesanan tindakan Kemudian kita tengok uh, contohnya kanak-kanak yang uh, sering menerima pujian akan membina rasa kecekapan diri. tengok perspektif humanity tokohnya adalah Carl Rogers dan Abraham Maslow ni kita ada hierarki keperluan Maslow yang akan bermula dengan keperluan fisiologika yang melibatkan keperluan asas seperti makanan, minuman, set kemudian kita ada keperluan keselamatan yang melibatkan uh, seseorang yang ingin rasa selamat uh, sepertinya memerlukan kehadiran polis ah uh, selalunya melibatkan orang dewasa dan bagi kanak-kanak memerlukan kehadiran ibu bapa untuk mereka rasa selamat kemudian kita ada keperluan kasih sayang dan keperluan penghargaan kendiri Kemudian akhir sekali keperluan kesempurnaan kendiri ataupun self actualization. Okey, setiap kanak-kanak mempunyai potensi semula jadi ke arah kebaikan dan pertumbuhan diri ataupun self actualization. Kesan pada personaliti, kanak-kanak yang menerima kasih sayang tanpa syarat akan membina konsep diri yang positif. Persekitaran yang menerima dan empati akan membentuk seseorang yang mempunyai pembentukan personaliti yang sihat. Kesan trauma pengabaian dan pengalaman buruk. Kita tengok pada trauma awal, pengalaman penderaan fizikal, emosi atau seksual akan menjejaskan kepercayaan dan harga diri individu. Pengabaian seperti kekurangan kasih sayang dan perhatian boleh mengakibatkan masalah kesihatan ataupun attachment issues. Maksudnya dia tak berkembang. Kita ada kesan jangka panjang akan menyebabkan kebimbangan sosial, kemurungan atau agresif gangguan personaliti dan usia dewasa. Contoh kanak-kanak yang sering dihukum tanpa bimbingan mungkin membentuk corak personaliti defensif atau memberontak. Peranan penyesuaian adjustment dalam pembentukan personaliti. Berdasarkan dynamic of adjustment, modul daripada OUM, proses penyesuaian menentukan keseimbangan emosi dan sosial. Kanak-kanak belajar mengurus stres, konflik dan kekecewaan melalui model keluarga healthy adjustment. Suaiyan tingkah laku uh, yang sihatlah akan menghasilkan individu dengan personaliti yang fleksibel dan stabil. Uh, adjustment. Salah suaiyan tingkah laku akan menghasilkan individu dengan personaliti yang rapuh dan defensif. Uh, gabungan perspektif teori. Satu teori saja, pendekatan integratif iaitu yang bersepadu yang melibatkan pendekatan biologi yang memberi asas kepada fizikal Psikoanalitik memberi kefahaman emosi ya, bawah sedang. Kognitif sosial menekankan pembelajaran. Humanistik memberi dimensi nilai dan potensi. Tengok, implikasi terhadap pendidik dan ibu bapa. Pertama, peka terhadap keperluan emosi dan sosial anak. Gunakan pendekatan positif dan empati. Bina persekitaran selamat dan menyokong. Elakkan stigma dan ganjaran bersyarat. Kesimpulannya, Uh, zaman gama kak kanak-kanak ialah asas penting bagi uh, pembentukan personaliti sepanjang hayat. Persekitaran awal, hubungan kasih sayang dan pengalaman sosial memainkan peranan utama dalam uh, menentukan kestabilan personaliti. Pendekatan integratif yang menilai faktor biologi, psikologi, sosial dan uh, moral amat penting untuk memahami uh, serta memupuk perkembangan personaliti yang sihat. Itu saja pembentangan saya dan terima kasih